Okay, baik. I share screen. Sebelum tu boleh tak siapa-siapa bagi tahu ada masalah kat mana? Tulis sikit kat chatting room. Tulis je yang mana yang bermasalah. Which question? Okay, yang saya bagi dari textbook self exercise 2.5 on product rules lah, number 1C. Okay. Okay, this is number 1C. Ada masalah tak number 1C? This is the answer. Is it any problems? Perlu bincang atau tidak? Kalau perlu bagi tahu, yes or no? Tulis sikit kat chatting room. Yes or no? Nombor 3. Ya, saya tahu. Oh, nombor 3. Nak tanya nombor 3. Nombor 1 okey lah. Nombor 1 okey ah. So tak perlu Hayatul dia tanya number 3. Okey, mari kita pergi number 3. Okay, number 3. Okay, number 3 I copy the question first. This is a question. Okay, they ask you to find the value of f prime 5. Okay, so we have learned, right, instead of writing, since given now y in terms of x, so the first derivative is, the symbol for your first derivative is dy by dx. Or you can also use the notation f prime x. Because we understand y is actually fx. So another way to write first derivative notation instead of using dy by dx is f prime x. Boleh? Jadi bermakna, okay, your first derivative notation right now, okay, since question asks you to find f prime 5, meaning that the value of x right now is 5. X is 5. So maksudnya sayang, dia ask you, dia tak tulis dalam bentuk ayat. Dia tulis dalam bentuk ayat ke? Dia kata tu, find the value, nampak? Find the value of this. Or dia boleh tanya you, find the value of fx when x is 5. Itu satu cara lagi lah soalan boleh tanya you. Cara soalan tanya. Okay, instead of dia tanya you, find the value of f prime 5. Dia tanya macam ni. Okay, kalau dalam bentuk ayat dia boleh tanya begini. Benda dia sama tak? Sama saja. Find the value of fx when x is 5. So actually 5 here is the value of x. Okay, 5 there is the value of x. So apa yang you perlu buat adalah, you buat macam biasa lah. Cari first derivative. What is first derivative? Find dy by dx. Or, okay, in this case right now, dia suruh guna notation f prime x. Notation tu tak berapa penting sangatlah cara penulisan tu, okay. You nak pakai f prime x ke, you nak pakai dy by dx ke, boleh aja. Ataupun satu cara penulisan lain macam ni kan, kita belajar. Y sekarang adalah apa? Y is actually this one, right? So you can write in the bracket x sub x minus 1, okay, over dx. So kita ada 3 cara soalan boleh tanya you. Okay, we have 3 ways to write first derivative notation. Okay, dia boleh tanya dekat you, if they ask you to find value, they can ask you like this. That is the first way. Or maybe find the value of, dia akan tanya you, maybe dia boleh tanya you macam ni, when x is 5. Atau dia boleh juga tanya you, find the value of dy by dx when x is 5. All this, okay, this one, and this one, same answer. The method is the same. Macam saya lah tanya you, what is your name? Itu dalam bahasa Inggeris. Dalam bahasa Melayu saya boleh tanya you, siapa nama kamu? Nak benda yang sama tak? Ya, nak benda yang sama lah kan? Okay, alright, nak benda yang sama. Jadi
Samalah dengan soalan pun macam tu. Cara dia tanya saja berbeza but actually they want the same answer. Boleh faham? Okay, sekarang kita buatlah kita punya first derivative. Mari kita cari kita punya first derivative. Saya ni macam batuk-batuk tapi batuk tu dia macam tak entahlah. Okay, baik. Kita cari first derivative. Okay, bila kita tengok kita punya function ni yang dia bagi ni, kita ada cert. Saya pesan dengan you kan, kalau ada cert, tukar dia punya index tu, tukar dalam bentuk fraction. Actually this one is power of half. Lepas tu kita tengok, okay, boleh tak kita expand? Teacher, cannot, because you understand this is one bracket, this is actually one more bracket. Cuma bracket tu dia tak tulis, this one dia tak tulis lah. Memang kita orang maths kita tak tulis lah bracket tu kan, but we understand actually they got bracket. Ada bracket kat sana. Bracket means times lah. Okay, bermakna kita dah tahu dah, oh teacher cannot expand lah this function. And then this one times lah teacher, maknanya kita kena apply product rule. Itu teknik nak tengok lah sama ada kita perlu apply product rule atau tidak. Cara dia, you pergi tengok lah. Okay, whether boleh tak expand. If can expand, meaning you can simplify it first. Then only you start your differentiation step. Okay. Okay, in this case, let's apply UV lah because product rule. This is your U, this is your V. Okay, kita apply macam biasa. Lepas tu saya pesan dengan you buat macam biasa. U in terms of X maknanya DU dx. Okay, kita cari, we get 1. Ingat saya pesan, kalau you ada 2X, result dia 2. If you have X, maknanya yang dekat depan tu nombor dia 1. So result dia 1. Zaitun X, result dia zaitun je lah. Okay. Hayatul Anish X, let's say H2 is a constant lah. Here, let the Z, let the H be constant. So the result is only H. Ingat Okay, itu so maknanya result kita 1. Next, is this one pula. Kita kena differentiate macam biasa. This one is V in terms of X, so dV dx. So kita buat satu-satu. Okay, macam biasa saya cakap cara nak hafal. Okay, drop down. Drop down, you take half times nombor dekat depan. Jangan cakap tak ada nombor kat depan tu. Ada. What is it? Number 1. So dia jadi half. Jot down, copy whatever you have in the bracket. And then the index there, deduce 1. Half minus 1. Kita dapat apa? Negative half. Okay, lepas tu lagi satu step. Jangan lupa kita kena buat apa? Differentiate function in the bracket. Okay, which is actually bila kita differentiate, kita dapat 1. Okay girls, this one wajib tunjuk Walaupun benda tu nampak macam simple je, just 1 teacher. Why we must write? Because this is formula. Okay, so formula kena tulis lah. Step dia satu-satu. Cuma untuk differentiation step, dia tak perlu tunjuk the process ditolak satu for your what deduce 1 index, right? The index, right? You don't have to show that one lah. Okay, sekarang dia akan jadi macam ni lah. Half. Dan saya pesan, okay, kalau you ada bracket with power, negative form, okay, you kena pergi tulis dia di mana? Di bawah. Okay, saya cakap teknik sama saja. Copy dia punya variable dulu. Then only you bring down the bracket there. Okay, X minus 1 power of negative half. Bila kita bawa turun dia jadi X minus 1 power of half. Where this one is actually power of 1 root dia 2. So instead of writing like this, you can also write it like this. Both correct. Okay, so but in this case, saya nak apply power of half. Kenapa? Sebab dekat atas ni, okay, tadi saya dah tukar jadi power of half. Okay, boleh Okay, next step. Belum habis lagi. Belum masuk dalam formula. Formula first derivative kita. Okay, kita masuk dy by dx. Okay, saya dah cakap dengan you, saya prefer semua orang follow macam saya buat. Kita buat daripada from right. Okay, maknanya kita akan copy apa dulu? Kita akan copy this one. Copy V, differentiate U. Okay. Okay, copy V, differentiate U. Copy V,
differentiate U adalah 1. Kena tulis walaupun benda tu 1 kena tulis, wajib. Okay, plus, operation plus, then this way pula kan. Tadi right, now left side. Okay, left side kita ada, silap pula dah. Silap tembak. Tembak kena betul. Tembak mana patutnya? Tembak sini. So copy apa? Copy U, then differentiate V. This is the result. Okay, copy U, differentiate V. Differentiation of V, result dia adalah half. Okay, wait. Okay. Alright, dia half bracket silap tulis lagi. 1 over 2 sec x minus 1 power of half. Okay, saya dah cakap dengan you tadi, x minus 1 power of half, you can write like this. So saya prefer bila di sini okay, kita tulis dalam bentuk sec itu. Nanti dia akan nampak lebih mudah lah. Okay, kita tukar dia dalam bentuk sec itu. Bila tukar dia dalam bentuk sec, alamak padam semua. Dia jadi macam tu lah. Okay. Alright. Sekarang bila sampai dekat sini, saya dah pesan dengan you kan semalam. Kalau soalan tanya find value, sekarang soalan tanya ni. So notation ini, teacher perlu tak I tukar? Tak apa tak tukar. Alright. Tapi untuk next step, tukarlah. Sebab dah soalan tanya macam tu kan. Actually this one you can also write as fx lah. F prime x. Where your x right now is 5. So all the x there ganti dengan 5. Kena tunjuk step ini kerana ini adalah proses substitution itu. Nak mendapatkan jawapan kena tunjuk. All the x there ganti dengan 5. Ini pun 5 juga. 2 sec 5 minus 1. Okay, nampak lagi sekali. All the x there saya ganti dengan 5. Okay, so kita solve. Alamak, lupa letak. Okay, kita solve. Saya cakap bila kita solve, kita kena solve ini dulu. Tanda plus tu kita kemudian. Kita buat kemudian. Okay, so 5 minus 1, 4. Sec 4, result dia 2. Okay, lepas tu yang solve this one dulu. Solve yang ini dulu. So result dia dapat 2. Then you solve this one. Okay, alright. Benda ni ingat balik board math. You belajar dulu. Board math tu apa? Board math. B tu bracket, kena solve benda dalam bracket dulu. Maknanya you kena buat dalam bracket ni dulu. Next adalah operation. Operation apa yang you kena buat dulu? D tu darab. Division. M multiplication. Darab dengan bahagi kena buat dulu. Then non-leaf addition and subtraction. Ingat balik benda-benda basic you belajar dulu. Okay. So right now, apa yang kita kena buat adalah kita solve yang bawah ni dulu. 5 minus 1. Atau boleh tekan calculator je yang 5 minus 1, 4. Sec 4 is 2. Result untuk ini adalah 2. 2 times 2, 4. Okay, 5 darab 1/4. 5 over 4. Lepas tu tekan calculator. Jadilah apa? Jadi apa? Siapa dah buat? Dapat apa? Final answer dia. Tekan calculator. Tak tekan pun boleh dapat jawapan mah. Kan? 13 over 4. This is your final answer. This is the simplest one because kita dah tak boleh divide. Teacher, perlu ke I bagi jawapan dalam bentuk decimal? Ni nombor berapa? Nombor 3. Nombor 3 mana dia? Nombor 3. 13 over 4 jawapan. Okay, you tengok working dalam textbook. Dia simplify semua ni. Saya kata tak perlu buat ini semua. Buat di sini je. Then sub-in. Sub-in terus. Buat macam saya buat sayang. Jangan ikut textbook punya work. Oh sorry. Tak tahulah kalau ada orang pergi ambil textbook punya working kan. Dia pergi tiru macam textbook punya working. Sebab benda ni di hujung jari. Saya tahu ada je orang boleh dapat textbook punya working tu. Sebab memang ada masuk pun dalam Telegram group. Okay, cuma saya tak bagilah. Saya tak suka bagi full working. Kenapa? Sebab takut kamu pergi tiru je. You kena faham cara mudah, cara susah. Buku teks tu dia tunjuk semua.
Okay, yang working dia tu actually tak perlu. You sub in dekat mana first step tu je. You buat yang ni, then you ganti terus the value of x there. Right now 5, so you sub in 5 lah. There you go, jawapannya 13/4. Kalau you bagi dalam decimal boleh ke teacher? Boleh, cuba kamu tekan kamu punya calculator, cuba bagi dekat saya 4SF. Semua orang tulis dekat chatting room. Saya nak tengok what's the value you get. Nak tengok semua orang dia bagi jawapan apa. Betul tak yang jawapan you bagi tu? Tekan 13/4. Then you write in chatting room. Hmm. 13/4 mah. What's the value in decimal? 3.25. Oh, ada Hayatul bagi 3.250. 3.25. Ada Hayatul je seorang bagi 3.250. Okay, good lah. Sebab sebenarnya final answer the best is 4SF. 13/4. Ini kebetulan bila you tekan memang dia keluar macam ni je. Okay, sayang macam ni. Kalau calculator you bila you tekan memang dia keluar 3 digits je. So you can give final answer as 3.25. Tak perlu letak 0 di belakang lah. Tak perlu. Tapi kalau letak salah ke? Tak salah. Betul juga. Okay, so this one correct. You bagi 3.250 pun betul juga. But then, kalau you tekan calculator you, tiba-tiba keluar macam ni. 25321 contohlah kan. Ini saya nak semua orang bagi dekat saya 4SF. Bagi sampai situ. 1, 2, 3, 4. Bagi 4SF. Okay? Okay, done. Boleh faham? Do you get it? Boleh ke Hayatul? Hayatul? Boleh ke? Boleh cikgu. Very good. Okay, next. Ada lagi tak nak tanya? Number 4. Number 4 mana? Number 4 dia tanya, okay. Number 4, they ask you to find the gradient of tangent. Ingat saya pesan semalam. To find gradient of tangent, okay. Okay, find the gradient of the tangent to the curve, right? Okay, gradient of tangent represent gradient of curve at that point. So, bila kita nak cari gradient of curve, kita kena cari dy by dx. Okay, because semalam kita dah belajar dy by dx, dia punya simbol dia dy by dx. But actually, wait silap. Sorry. Kita screenshot jap. Untuk yang tak hadir. Sebab ada kenduri kan, ada yang ada kenduri. Saya pun faham cuti kan. Sorry lah, saya terpaksa buat juga kelas. Walaupun cuti. Kebetulan minggu ni saya masih di rumah. Minggu depan tak ada kat rumah kot insyaAllah. Tak tahulah ada kat rumah ke tak ada kat rumah. Tak boleh bagi tahu kan. Tu tak? Oh, lupa pula. Yang pasal test tu lah. Kejap lagi kita bincang pasal test. Ingatkan saya tau. Zinni ke Zinyi ya? Zinyi. Ingatkan saya sebelum kita habis nanti pasal test. Tahu mana Zinni? Tulis sikit. Yes teacher. Ingatkan saya sebelum kita keluar pada GM. Berkaitan dengan test tu. Okay. Baik, next. Number 4. So ingat pesanan saya, pesanan penaja, bila soalan suruh cari gradient of curve, okay, ingat gradient of curve, nak cari gradient of curve, kita kena cari gradient of tangent at that point. Where actually, okay, dia punya, actually we need to find first derivative of the given function. Because this one is, we called it gradient function. Kenapa kita panggil dia gradient function? Because it is in terms of x. Can you see this one? Ini yang dapat tadi ni, yang ni kan? Ini adalah in terms of x. That's why we called it gradient function. Okay, but then, alright, ini kita panggil gradient function. Kenapa? In terms of x. Once kita masukkan value x, kita put in the value of x here, kat sini tadi, that value is known as gradient.
Dah tak ada perkataan function. Kenapa tak ada dah perkataan function? Because it is a value. Mas faham apa beza gradient and gradient function? Gradient function in terms of x. Gradient maknanya kita dah sub in apa? We have already sub in the x coordinate. After we sub in the x coordinate, we get a value. And that value is known as gradient. Faham? Jadi kalau nak cari gradient of curve, we need to find gradient of tangent. How to find gradient of tangent? Kita kena buat first derivative dy by dx. Boleh? Okay, number 4 dia masalah tak nak selesai. Perlu ke saya tunjuk one by one? Perlu tak? Hello? Okay, ini pun sama sayang. Okay, tak perlu tunjuk ini semua. Buat UV macam biasa. Product rule lah. Number 4 pun product rule juga kan. Buat UV macam sama dengan nombor 3 ke? Nombor 4 ni. Function dia. Betul ke? The same is it? Oh, the same pattern. The same pattern. So maksudnya cara dia sama lah. Okay? So your U is X. Your V is X squared plus 9. So ini adalah du dx. You get 1. This one is dv dx. You get half x squared plus 9. And then this one is actually power of half. So bila power of half, half minus 1, negative half. Lepas tu, differentiation of function in the bracket, you get 2x. And this one you can cut this and this. Okay? Then you bring down the bracket. Once you bring down the bracket, power of negative half is actually, okay wait, before that. Dekat sebelah atas ni tinggal x sahaja. Di bawah, bracket tu saja. That bracket you can write as x squared plus 9. X squared plus 9. Okay, siapa tak faham setakat ini untuk number 4? Faham ke? Ini kan sayang, bila kamu tulis, kalau kamu confuse, kamu tulis betul-betul. Half tu di bawah. Benda ni dia dekat atas. Macam ni. Lepas tu 2x tu pun dekat sebelah atas. Jadi sebenarnya, kalau kita nak buat satu line macam ni, salah ke? Tak salah pun. Allahuakbar. Sorry. Salah ke kalau kita pergi buat satu line macam ni? Tak salah pun sebab memang dia over. Ini benda ni dia over 1. Ini pun over 1. Tapi kita tak tulis lah sayang. That's why 2 times 1 times 1 tinggal 2 juga. Faham tak? Just left 2 lah. Sebab ada orang, dia cara penulisan tu lain sikit je, dia dah confused dah. Actually benda dia sama je. That's why girls, this one and this one we can cut. Dah tak ada dah 2. Maknanya dekat atas tu just tinggal bracket ni je. That's why kita dia bawa turun dia. Lepas tu dekat sebelah atas tu dia ada x ni saja. Okay, I write it here. Boleh? Lepas tu masuk dalam formula dy by dx. Sebab kita nak cari gradient of tangent. Gradient of tangent is dy by dx kan? Okay, so kita masuk formula. I said kita buat daripada left side. Kita copy dulu this one and this one. So V, copy V, differentiate U, plus. So kita buat that side, this side pula kan? Ni dengan ni. Okay, kita buat apa tu? Kita kena copy apa? Copy U pula. Lepas tu differentiate V. Ini result dia tadi. Kita copy lah. Copy U, differentiate V. Okay, cukup setakat ini. Tak perlu nak simplify lagi dah sebab dia suruh cari gradient value when x is berapa tadi? Berapa tadi x dia? When x is 4. When x is 4, at x equal 4. Maknanya bila koordinat tu x equal 4. Gantilah x sebagai 4. Sub in x equal 4.
Okay, ganti X itu, all the X there, ganti dengan 4. Oh, sorry. Ganti. So, bila you sub in, okay. Oh, lagi satu X ada kat atas, lupa pula. Ganti je lah. Okay, tekan dekat saya kejap ni. 16 campur 9, 25. 25 set 25, 5. Campur plus. Okay, atas ni 4 squared 16 plus 9, 25, 5. Kan? 4 times 4 over 5, 16 over 5. Tekan calculator. 5 tembak sini. 5 kali 5, 25. 5, 5, 25 plus 16. Jadi berapa tu? 41 41 over 5 kan? Betul ke? 41 over 5? Dapat, ada yang dapat sama macam saya 41 over 5? Ada tak? Anyone? Ya, cikgu. Okay, thank you Ain. Sorry lah kalau saya tak nampak you punya message. But then there you go. Okay, next. Ada lagi tak orang nak tanya daripada nyilam ke mana ke untuk product rule? Kalau tak ada, saya nak masuk quotient. Ada tak yang saya termiss baca? Kalau tak ada, saya masuk quotient ya. Kalau tak ada siapa-siapa cakap apa-apa. Tak, saya beritahu mesej sekejap. Soalan page 22 cikgu. Ini textbook ke? Ke nilam? Hayatul, nilam Okay, page 22 number 3. Page 22 number 3. Page 22. Nilam ke nilam? Nilam. Nilam. Okay, page 22. Okay, number 3 this one. Okay, ready? Yang ni kan? Betul tak Hayatul? Please write something. Ya, cikgu. Okay, baik. Okay, so the same. Bila kita tengok, teacher, this one bracket. Okay, you think, VK, can we expand? Oh, teacher, cannot. Why cannot? Because this bracket is power of 5. Bila tak boleh je, and then you can see between you have bracket here with power of 5. Meaning that bracket and bracket maknanya kena, meaning times here. Bila times saja, otak terus ingat product rule. Okay, bila product rule, let the function be u, the first function be u, the second function be v. Plus 3 Kalau saya salah salin bagi tak kadang-kadang biasalah. Cakap lain, tulis lain. Okay, next. So, kena differentiate lah. Ini pun sama. You need to differentiate. Since this one u in terms of x, so you have du dx. And the result here is only 1. Because we have learned differentiation of any constant, the result is 1. Okay, differentiation of x, result dia 1 only. Ingat kalau 1x, result dia 1. 2x, result dia 2. 3x, result dia 3. Okay, ambil kepala je. Kepala ni I mean this one lah. Okay, remember. Okay, next, this one. Teacher, v in terms of x. So, dv dx, notation, the notation. So, macam biasa, I cakap kita buat drop down. Down, dekat depan ni ada 1 but we didn't write the 1 there lah. Okay, drop down, jot down. Jot down whatever you have in the bracket. Deduce 1, your index 5 minus 1 become 4. And lagi satu step, jangan lupa. Buat apa? Once you have a bracket, remember you have one more step to go. That's it. Okay, that is, you need to differentiate whatever you have in the bracket. So, 2x, result dia 2, just 2. So, finally, after you simplify, you have this. Okay, done. Next, belum habis. Kena cari first derivative. The symbol is dy by dx. As I said, always start from here. Okay, meaning copy v. Differentiate u. Salin. Copy v. Differentiate u.
Next. Okay, this way pula. Right, left side. Okay, you need to copy U. Sebelum tu lupa pula plus operation. Copy U, x minus 1. Differentiate V lah. This is the result just now. So kita copy dia. Tapi sebenarnya kalau kamu dah smart, kalau saya lah sebenarnya kalau saya terus salin 10 dekat depan. Dia sama macam ni tau. A, B, C. You boleh salin B dekat tengah, C dekat depan, A dekat belakang. Faham? Okay, mana-mana boleh. As long as you tak ubah dia punya sign itu. Dia punya plus minus notation itu. Kejap I buka ikon. Panas pula. Oh. Okay, maksud saya adalah sayang. Lagi sekali I ulang. Cium. Wait you tengok actually you kena salin x minus 1, copy U, differentiate V. Kan? Differentiate V maknanya you kena salin inilah. Okay, you pun salin. Actually nanti bila kamu dah betul-betul mantap, okay, dah buat banyak latihan, you tak perlu pun nak salin sebiji-sebiji macam ni. Okay, what I mean is, okay, kalau dah smart nantilah. Copy kat sini. Malas nak salin balik. Okay dia power of 4 kan. Ni power of 4 Actually this one you boleh je. Kan kita tulis bagi nampak senang sayang. Okay. Kalau saya jadi you, saya akan salin nombor dulu. Lepas itu saya salin bracket yang tak ada index. Index bukan tak ada lah. Ada lah index dia 1. Kat sini ada 1 but we didn't write lah. Okay. Then only I copy index bracket with power yang more than 1 itu, which is now power 4. This one lagi nampak cantik, compared to you copy macam ni. Faham? That's why I said tadi, A, B, C, boleh tulis C dekat depan, A dekat tengah, B di belakang. Mana-mana, asalkan jangan tukar tanda dia. Itu sahaja. Tapi nanti-nantilah bila dah smart sikit. Okay, ni saya tunjuk satu-satu ni sebab saya nak bagi faham. Boleh? Okay lah, I salin now for you. Okay, finally tinggal lah macam ni. Plus. Lepas tu saya pun salin nak balik. Right. Okay, tak apa. Saya salin untuk you. Okay, ni satu-satu saya tunjuk ni. Okay, lepas itu sekarang ini, bukan ke semalam saya dengan you. Saya cakap benda ni soalan ni dia tak tanya value tau. Dia cuma tanya differentiate. Maknanya you need to simplify your function. Okay, bila masa you kena simplify? Bila you tengok ada benda yang sama. You boleh nampak tak? Actually you have two-sided here. Bukan two-sided. I nak cakap apa nak bagi faham. This is the plus operation. You have satu kat sini, satu lagi. One is before the plus operation. Another one is after the plus operation. Sini sebelah ada. Bukan sebelah, saya tak tahu nak guna ayat apalah. Tapi fahamlah kot, break itu ada dua kan. Jadi you kena factorize, faham? You macam mana nak factorize teacher? Kenapa kita kena buat proses factorization? Because kita nak simplify dia. Masa bila kita kena buat factorization? Bila you tengok ada benda sama, nampak tak ada benda yang sama? Dia umpama macam ni lah. Contoh apa A power of 5 plus 5 P A power of 4. Contoh macam ni. Ini yang paling simple. You nampak kan ini base A. Index dia je lain. Tapi dia base A. This one and this one benda yang sama. Saya cakap dengan you keluarkan the smaller index. Base with smaller index power of 4. Ada lagi tak benda yang sama? Tak ada dah cikgu. So meaning itu je lah. Then open bracket. Dan semalam saya dah ajar kan macam mana you nak tulis benda dekat dalam bracket. Okay, actually this is a plus operation Maknanya you ada satu kat sini, satu kat sini. So dekat tengah-tengah ni plus.
Sekarang mari otak kita fikir. Macam mana cara otak nak fikir? Ada orang dia tak dapat nak berfikir. Jadi saya ajar you. Kalau secara logik dia adalah A power of 4 nak darab dengan apa supaya jadi A power of 5? Of course lah, you akan letak A. Kerana nanti A power of 4 times A dia akan jadi A power of 5. Maknanya bila you expand, you dapat benda nombor kat sini. Faham tak? Tapi ada orang tak dapat berfikir. Bila tak dapat berfikir, so sebab tu semalam saya ajar satu cara. Cara dia macam mana? Saya cakap, you ambil benda apa yang dekat atas tu, this one kan. You bahagi dengan benda dekat luar tu. Ini nampak tak ni base ni? Base A kan? Base tu tak hilang makcik. Yang hilang adalah indeks tu. Indeks ini 5 minus kan sebab divide. 5 minus 4 jadi apa? 1. That's why result dia tadi tinggal A je. Okay, kita guna hitam. Guna hitam pula. Guna hitam. Hitam sikit. A je. Tinggal A je. Understood? So dalam kes ini pun samalah. Okay, tapi dalam kes ini kita keluarlah bracket with power of 4 itu. Okay, belum habis lagi yang ni. Okay, next. Tengok yang ni pula. Sebab kita nak tulis benda apa kat sini. Kan? Kita pun salin benda tu. 5PA4. Saya cakap cara dia macam mana? Tengok benda kat luar tu apa, you divide. Lepas tu ini dengan ni kan boleh cancel. Tinggal apa? 5P. That's why in the bracket there, tinggal 5P je. And then, you kena make sure, right? You nak tahu betul ke tak, you darab balik. Bila you nak darab balik, ini times this one, dapat tak yang ini? Kalau dapat, betul lagi. And then you kena check pula yang ni. Nak tahu betul ke tak kan? Ini darab dengan yang ni pula. Dapat tak yang atas tu? Kalau dapat, maknanya betul. Factorization sayang, basic maths. Okay? Saya ulang banyak kali dah ni. Okay, next. Kita tengok. Okay, teacher. Kita ada power 4 kat sini, teacher. Power 5 kat sini. So, we take out. Base dia tetap sama sayang. Nampak tu? Indeks dia saja. Okay? So kita keluarkan yang power of 4 itu. So I tulislah power of 4. Okay, dan kita buka bracket. Then plus ni dekat tengah. Ni plus ni yang ni. Ni plus ni. Sebab kita ada this one. Kan? Dengan this one. Okay. So sekarang kita fikir. So ada orang tak boleh fikir. Bila tak boleh fikir pun saya nak belajar dah teknik dia. Salin. Sekarang tak payah nak tengok yang ni, tak payah tengok ya makcik. Sekarang kita tengah nak buat yang ni. Sekejap kena padam tak dah. Sekejap, saya kan tak nampak pula. Okay, sekarang kita tengok yang ni je makcik. Plus tu saya dah tulis dah Ni plus operation ni. Deg-deg-deg-deg-deg. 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 Okay. Dah jadi apa tanda plus tu? Plus. Okay, so saya cakap, saya ajar macam mana? Saya kata salin benda tu, then you divide dengan benda yang kat luar ni kan. Yang kat luar ni benda ni. You salin dia. Copy. Bukan minum kopi kopi. Okay, so result dia, you tengok base dia, salin. And then ambil lah index tu sebab dia divide, maka dia kena tolak 5 tolak dengan 4 jadilah 1. So dalam bracket ni tinggal ni je lah. Tapi tak payahlah nak tulis bracket tu dah sebab dia just power of 1. Nanti kalau you tulis bracket, you akan rasa dia jadi susah. So tolong bagi benda tu jadi senang. Faham? Okay, next. Bagi I betulkan balik tanda plus ni. Dah teruk sangat dah. Plus. Okay, next. Kita akan tengok yang pink ni pula. Okay, I copy dekat you. We need to divide, right? Dengan benda yang kat luar ni tadi kan? I cakap. Okay, sekarang boleh cancel tak? Boleh cancel. Left, tinggal ini je lah. Kalau boleh, expand terus. Lagi cantik. 10x minus 10. Adakah orang tak tahu macam mana dapat 10x minus 10? Makcik, kita expand. Dapatlah ini. Boleh?
Okay, next. Kita solve lah. So, sorry, dah termasuk ke ruangan ini dah. Okay. Then kita tengok punggung sama, ada punggung sama tak? Ada teacher ni. Oh, tali dengan kepala dia saya tu. Punggung X. Kepala dia apa? 2 and 10 become 12. Lepas tu, ini tak ada punggung punya. 3 minus 10, negative 7. Okay. Lepas tu tengok lagi tau. Tengok lagi. Ada tak nombor-nombor yang boleh kita take out dia punya common factor? Dah tak ada dah. Bila tak ada, you stop there lah. 12 and 7 dah tak boleh keluar dah. Tak boleh keluar. We cannot take out. Dia punya dah tak ada common factor dah. So, just leave it there. Okay, ini nombor 3. 3. Okay, nombor 3 kan? Ini teacher's copy punya. Sana. 2x plus 3 power of 4. Betul tak saya punya jawapan tadi? Takut saya careless. 12x minus 7. Betul ke? Mana saya punya tadi? Where is mine? Yeah, here. Am I right? I think so. Okay, itu betul lah. Tak ada silap. Kan? Kadang-kadang saya takut saya pun careless. Okay. Ada orang dapat macam saya? Ada tak? Hello, ada respon? Ada tak yang dapat macam saya? Ada ke tak ada? Ada. Very good. Okay. Ini saya punya target. Okay, ini saya punya target. Oh, besarnya. Kecilkan sikit. Kecil lagi. Kita compare. There you go. Dah. Betul lah. Ini jawapan saya tadi ya. Oops. Ini jawapan saya tadi. Samalah. Okay, betul. Boleh faham? Can you please write something? Bagi emoji ke apa ke? Do you understand? Okay. Alright. Next. Ada lagi tak nak tanya? Textbook form 5. Okay. Ada lagi tak nak tanya? Kalau tak ada saya nak masuk quotient rule. Okay, next. Number 4 habislah. Nilam. Ada lagi tak? Hello. Ada tak? Tak ada ke? No teacher. Alright, baik. Kita terus masuk quotient lah hari ni. Okay, baik. Quotient. Pergi tengok handout saya. So, next homework adalah mana tadi? Textbook. Yang saya copy paste dah tadi. Ni. Next work adalah self exercise 2.5. Hari ni punya homework This one number 5 boy. Lepas tu saya rasa cukup lah you buat daripada buku Nilam you. Buku Nilam you adalah kalau siapa nak lebih lagi latihan, kalau dia rasa agak slow nak buat sendiri silakan. Banyak je soalan daripada textbook tu Okay, you kena buat page ni. Page apa ni? Page 24. Nilam page 24. Buat ni exercise 7 kena buat. Okay, ini adalah quotient rule exercise 7. They got 4 question. And then exercise 8. Find value. Remember when find value I said you tak perlu nak simplify that function. At the first step put in the value of x given. Okay, contoh macam ni kan. You buat dekat first, you just do this one. The first step and then you just sub in the value of x there as 0. You don't have to simplify the function. Okay, tadi macam soalan ni tadi, macam soalan macam ni, dia cuma tanya differentiate. That's why you need to simplify the given function. So that's why I kata bagi yang agak slow, minimum
You kena pandai buat sampai sini. Dah boleh dapat 2 markah daripada 4 atau maybe 2 daripada 3. Depends lah pada jenis soalan. So pastikan boleh buat ini 1 markah, masuk dalam formula lagi 1 markah. Minimum I cakap. Okay, baik. Next, tengok saya punya handout. My handout on product quotient rule. This one. Ready. Okay, quotient rule pun sama sayang. Kalau kita boleh simplify, kita simplify dulu. Contoh. Kalau contoh I bagi macam ni. Macam ni. Ingat pesanan saya. Kalau you nampak denominator you single denominator, maknanya you can simplify your function. This one you can simplify it. Why teacher? Because actually this one, the x cube there, kawan baik dia ada dekat bawah, seorang lagi. Kawan baik 1 pun ada dekat bawah. Mereka ada, assume ni macam boyfriend. Ini siapa kat bawah ni? Dia kawan dengan x cube, dia juga kawan dengan 1. Dia kawan baik. So yang ini, okay, kita boleh simplify because see the base is the same, you write x. And then the index there, 3 minus 2, 1. Okay, this one, you can bring up lah. Then you can start your step, differentiation step. Boleh. But then, kalau saya bagi pada you function macam ni. Ini. The second one ini. Boleh tak kita simplify? Cannot. Because your denominator right now, okay, here we have plus operation. Once you have plus or minus operation, you tak boleh nak simplify it. Cannot simplify. Once cannot simplify, we understand this one quotient. That's why we apply quotient rule. Understood? Okay? Okay, so now let's try this. Okay, for this question memang tak boleh buat. Memang tak boleh nak simplify because you can see your denominator here. Okay, you have minus operation. You have 2 terms. One here, another one here. Okay, and the operation there is minus. Okay, so that's why you cannot simplify it. So, sama juga, let's apply the formula. And the formula is known as quotient rule because this is quotient. Divide. Okay, sama je kena masuk dalam formula ni. This formula is given. Where the formula always start with V. Okay, copy V, differentiate U. Copy U, differentiate V. And operation here is always minus. So once you have minus, you cannot change the position of this term and this term. Dia mesti ikut sebiji. That's why untuk product, okay, untuk product rule, okay, ini plus jangan lupa tukar ni. Okay, untuk product rule disebabkan dia plus, kita boleh tukar position. We can change this one, this position and this position. You boleh tulis purple dulu plus the red one, pink. Boleh. Tapi kalau yang ni pink tolak purple. Ini tak boleh tukar. Tak boleh buat purple dulu. Lepas tu biru pula, sorry. Mana purple lah ni? Purple nak tolak dengan pink. Cannot. This one cannot. Tak boleh, salah. Okay, you kena ikut sebiji formula. That's why, okay, I always start with V. So because why? Because quotient rule memang kita start dengan V lah. That's why kan saya suruh start dengan V tadi. Okay, that's the reason. Nak bagi senang ke apa? Okay, cara sama saja sayang. Let the first function be U, yang the up one be U. Denominator be V. Then buat macam biasa, differentiate. That's why basic differentiation tu penting. Yang kita belajar mula-mula tu, the single, yang simple tu kan, itu sangat penting. Bila kita boleh buat yang tu, insya-Allah lain-lain kita boleh buat. Cuma masalah kamu sekarang adalah
nak factorize tu. Tak apalah. Okay, at least boleh cari value. Okay. Okay, now teacher, I have u in terms of x. So du dx. Okay, so start lah. This one become 3x squared. Right, this one 0. You don't have to write. Okay, next, this one. Oh, teacher, v in terms of x. So dv dx. Then start. Okay, differentiate to x is 2. Differentiation of negative 1 is 0. So that's the result lah. Okay, next. Last one. E minus 1. Okay, next. Kita pun masuk dalam formula. Okay, sebab dia agak panjang, saya tulis kat sini lah, senang. Alright. Okay, formula kata V. V, tengok V, right side. Kan saya selalu cakap mula daripada right side. Okay, copy V, differentiate U. Ini pun sama sayang. Patutnya, memanglah kalau ikut formula, you salin copy V. Make sure you letak mereka dalam bracket. Kenapa kita kena letak dalam bracket? Sebab dia more than one term. I mean you have minus operation there. Kalau tiba-tiba, tengok copy V, differentiate U. U, differentiate U maknanya 3x squared. Betul? Katakanlah you tak letak dalam bracket, apa jadi? Ini dah salah. Dia kalau you tak tulis bracket, dengan tak tulis bracket is different, you know. This one, kita kena darab ni. Okay? Darab. Yang ini negative 1 je, darab dia akan jadi 2x minus 3x squared. Nampak? You darab ini je. Okay? That's why cakap, kadang-kadang you tak boleh buat sebab masalah-masalah macam tu. You need to put them in the bracket dan only correct. Macam I cakap, maybe ini you punya first trial. Okay, you tulis satu-satu. Tapi sebenarnya kalau saya jadi you, saya akan copy 3x squared dulu. Saya akan tulis begini. Kenapa? Sebab saya dah nampak dah 3x squared tu dia single. Yang mana single tu kita tulis dekat depan. Faham? Okay. So kalau saya yang buat sebenarnya, saya akan copy sebab saya dah cakap dah tadi kan. Katakanlah ini tadi kan v du dx. V du dx. Salah ke kalau you tulis du dx dulu baru you tulis v? Tak salah pun. Tak betul. Dia tetap betul. Okay, we just change the position only between the two of them. Right? So that's why, okay, kalau saya sebenarnya, I prefer you tulis 3x squared dahulu, followed by 2x minus 1, but make sure in bracket. Why in bracket, teacher? Because you have 2x one term, minus 1 itu lagi satu. That's right. Okay, v du dx minus. Ini minus, hati-hati letak mereka dalam bracket. Buka bracket siap-siap. You kena salin macam ni pula. Minus u. Copy u, differentiate v. Ini pun sama sayang. Kalau ikutkan, okay, copy u, you akan salin ini dulu. Differentiate v, you akan salin macam tu. Tapi, kalau kita dah mantap, okay, kita lebih baiklah kita salin nombor dekat depan. Then that bracket kita salin di belakang. Then close bracket. Faham? Over. Formula cakap over v square. Mana v? Ini punya v tadi. Salin and then squarekan dia. This is your v, then squarekan dia. This is your v, then squarekan dia. Okay, lepas tu kita simplify dia. Okay, let's simplify this. Okay, kita cuba simplify dulu. Kita expand 3 times 2, 6, 6x cubed minus 3x squared. Okay, minus, ini darab dengan ini jadi 2x cubed. So negative and then 2 times 1, 2 and then ini negative minus 2 lah. Okay, over. Okay, lepas tu simplify lagi. Tengok ada punggung sama tak? Ada, teacher. Ni. Okay, x cube itu punggung sama. Okay, ambil kepala dia tolak.
6 dengan negative 2, 6 minus 2, 4. Ada lagi tak benda sama? Tak ada dah. Okay. Sampai dekat sini kita dah tak boleh nak simplify. Kenapa? 4, 2 boleh but the 3 cannot. So cannot lah. This one x cube. This one x squared, but the problem is dekat sini this one dia tak ada x. So that's why we cannot take out the x there. Okay, so this is our final answer. Okay, boleh? Okay, boleh salin. Saya lagi salin kejap. Ini adalah Do you understand, girls? Boleh bagi emoji sikit kalau faham? Adriana kata okey, sini kata okey, faham. Okey. Okey, thank you. Thank you. Allah. Kenapa ni? Salah ke? Wait . Mana tadi? Kat sini Mana ke? Tengok jawapan saya. Okey, betul. Okey. Ini jawapan dia lah. Sekejap. Okey, boleh faham ke? Kalau boleh, dah faham kan? Okey, jom kita try satu soalan daripada buku nilam. Lepas tu kamu buat latihan je lah. Saya dah masuk kat grup. Boleh tengok. Okey, sekejap. Lepas ni apa? Second derivative. I think kita kena buat sekali je lagi kelas 5 mutiara saja. Lepas tu maybe tak ada dah kot. Kita sambung nanti buka sekolah lah. Kalau hari Isnin depan ramai tak yang boleh, yang tak apa nanti kita buat. Kalau ramai okey, kita buat Isnin depan sebab saya pun Isnin ada lagi di rumah. Saya nak buat apa ni ? Okey dah Saya dah masuk kat grup, nanti kamu tengoklah. Oh, saya nak suruh kamu tengok buku nilam. Yang produk, yang Quotient punya. Quotient dekat page, oh lupa saya, ini pun kena buat ya sayang. Exercise 6 ni. Lupa pula. Nilam page berapa tu? Page 23 sayang. Hello. So this one, next homework, page 23. So page 23 homework you, lepas tu page 24. Okay, sekarang mari kita buat sama-sama. Kita buat yang susah sikit. Yang mana? Yang ni. You nak buat yang mana dulu? Buat yang senang dululah, kan? Okay, number 1 dululah. Sila buat sekarang. Saya tunggu. Number 1. 2 minit, 3 minit lah. 3 minutes. Okay, ini jadikan U. This one make it V.
Sama-sama buat ya. Kalau saya boleh siap, you pun mesti boleh siap kan? Differentiate one by one. Okay, U in terms of X. Buat sendiri tau. Nanti baru tengok saya punya. Next, V in terms of X. dV dx. Result 3. Okay, masuk dalam formula. Formula ingat buat macam ni. From right side. Okay, copy yang mana? Copy V, this one. Differentiate U. Tapi kalau saya lah, saya suka salin nombor kat depan. Bracket di belakang. Okay, boleh interchange ya. Position dia. Okay. Lepas tu minus buka bracket. Sebab takut careless. Lepas tu left side pula macam ni. Okay. Next adalah copy U. Differentiate V. Right. Kalau saya jadi U, saya akan salin 3 dulu. Followed by the bracket. Followed by x minus 7. But make sure put them in the bracket. Ingat saya kata okay, x minus 7 itu kita ada, we have 2 term. So we must put them in the bracket. Over V square. V kita this one. Okay. Square kena letak bracket then square. Okay, kita cuba expand. Simplify. Minus, okay. Ini jadi 3x. Ini jadi negative 21. Negative, positive. Over. Okay, simplify lagi sampai bawah. Okay. 3x minus 3x habis. So left 5 plus 21. 26. Over. Dah tak boleh dah. That's the final answer. Ada yang dapat macam saya? Anyone? Ada. Yeah. Okay, very good. Oh, ramai tu dapat tu. Very good. Okay. Okay, I think I stop here untuk quotient rule lah. Nanti kamu buat latihan je lah. Macam biasalah. Dia kena buat. Kalau tak buat, selagi tak buat, selagi tu kita tak tahu sama ada kita sebenarnya boleh atau tidak. Pesanan saya, at max, tak kisahlah at max ke memang kena buat latihan. Okay. Saya dah masuk kat group. So ingat sekali lagi homework you daripada Nilam. Buat je lah yang mana yang dah belajar ni. Yang mana dah belajar pastikan semua dibuat. Kalau saya ada termiss kita tengok balik sebab esok Sabtu Ahad saya tak ada buat kelas apa-apa. Kalau saya nak buat pun Isnin. Monday kalau saya nak buat lah. Sekejap kita tengok. Ini yang awal-awal hari tu kan kita check balik one by one. Limits kan. Maknanya dah belajar limit 16 kena dah buat. Yang belum buat cuma 18 je lah. 18 tu first derivative using first principle. Then 20 kena buat dah. 20 pula. 18. Apa? Oh 18 lah first principle ya. Belum buat. 19 wajib buat. 20 sorry. Next 21. 22. Pastikan semua ni lengkap Okay, next work adalah 23. 23 ke tu? Yalah 23. Then hari ni quotient 24. Lepas tu 25. Find value kan? 25 ni apa? Oh sorry, 25 ni second derivative. Tapi saya rasa you boleh buat dah second derivative ni. Second derivative ni maknanya you buat 2 kali je. Differentiation tu you buat berapa kali? 2 kali. Okay, buat 2 kali, twice.
Okey, apa kata kita terus buat sekali dengan second derivative ni? Maknanya kena buat sampai 26 lah. Sampai 26. Siapkan sampai 26. Boleh ke? Okey, second derivative saya tunjuk satu lah. Dekat ni saya punya handout. Tengok je handout saya. Sebab dia benda tu sama je. Cuma kita buat 2 kali tu je. Okey, second derivative ini simbol dia. Kalau pakai dy by dx, second derivative dia jadi d squared dx squared. Kita buat 2 kali. So d squared y dx squared dia tak sama dengan you tulis dy by dx dan you squarekan, dia tak sama salah. Ni tak sama. Okay, atau simbol lain you boleh pakai kalau if you pakai f prime x, maknanya second derivative dia jadi double prime lah. Okay, contoh macam ni. Okay, mari kita tengok sekejap example 5 ni. Okay, so buat satu-satu macam biasa. Ini dy by dx lah simbol dia, because y in terms of x. Buat sama-sama yang ini jadi 12x cube. Next, minus 10x. Next, positive 2. Okay, itu baru first derivative. Second derivative, buat lagi sekali. Next, ini jadi apa ni? 36x squared. Next, negative 10. Dah, betul. Faham ke? Do you understand? Boleh ke tu? Understood? Tulis sikit. Second derivative. Mana dia tadi? Second derivative. Ini apa? Mana yang saya tunjuk tadi? Okay, this one. Macam tu just ni kenapa tak ada? Oh, IT. This one kot. Oh, saya tak masukkan ke? Oh, this one. Okay, 36x squared minus 10. Okay, next. Yang nombor 2. Jom buat sama-sama. Okay, dia bagi fx, kita pakailah f prime x. Tapi sebelum tu, sebab ni dia ada fraction. Bawa naik atas dulu. Kan? Lepas tu baru apply first derivative, letak prime. Okay, buat sekali je. Buat sekali. Ini jadi apa? 8x. Ini jadi apa ni? Negative 1 times negative 2. Positive 2. X negative 2. Okay. Bila kita nak buat differentiation, okay, kan saya pesan write in negative form. So janganlah tukar jadi positive form lagi sebab kita nak buat second derivative. Second derivative kan double prime. Okay, buat lagi sekali. Ini dia jadi apa? 8. Okay, next. Next yang ini pula. Negative 2 times 2, negative 4x, negative 1, negative 2 minus 1, negative 3. Lepas tu final answer barulah kita tulis in positive form. So this one you bawa dia turun. Over x cube. Done. Selesai. Boleh? Okay. Fully charged. So hari ni kena buat latihan sampai second derivative punya latihan lah. Quotient dengan second derivative. Run terus 2. So Nilam sampai page 26 kan?
Siapkan semua sampai page 26. Sampai sini. Okay, ni second derivative lah. Sama juga second derivative pun kalau dia tanya value tak perlu nak simplify sampai habis. Final step tu baru gantikan x coordinate. X value, sorry. Okay, lepas tu so maksudnya latihan tadi 2.5 kan? Campur dengan textbook ni, textbook form 5 2.4 dah dah 2.5 yang ni dah sekejap saya tengok 5 samrut dia buat yang mana. Sama je lah 5 samrut. Buat dengan sama macam 5 samrut ni. Ya ke? Wait. Ada dah kot. Okay. 5M. Okay, buat 3 soalan daripada sini. 1, 3 and 5. Itu saja. Tak tahu buat nanti kita bincang. Okay Okay, ada tak soalan nak tanya? Apa-apa? Ada tak nak tanya soalan? Any question? Ada? Kejap, saya stop recording. Okay. Baik, berkaitan dengan kelas tambahan pula, ujian. Nanti kamu sambunglah buat latihan. Tak, cikgu boleh. Betul. Okay. Yang ujian tu, baik sebab saya nak tengok. Saya nak bagi soalan asas je. Saya nak tengok kebolehan kamu menjawab soalan asas. Kerana sebenarnya lah, kalau kamu boleh buat index number untuk section C Thank you teacher. Jacqueline ada ke? Mana Jacqueline? Welcome Jacqueline. Thank you untuk apa tu Jacqueline? Belum keluar lagi kan? Okay. Untuk kelas tambahan tu, test tu. Okay, saya nak pesan lagi sekali lah. Topik yang kamu perlu fokus, lupa pula Untuk lulus je tau. Tapi sebenarnya kalau buat betul-betul boleh pergi sampai C. Sekejap, saya lupa. Saya tunjuk ni sekejap. Taklimat. Yang ni kot. Ni apa? Sekejap namanya. Ini dia. Betul lah. Betul. Okay. Ini bukan yang ni. Okay ni. Tengok ni. Okay. Highlight. Okay, laser.
Okay, system of equation. Okay, at least 5 marks. Okay, boleh skor 5 lah. Linear law, 10, 10 marks. Index number, 10 markah. SOT or linear programming, kamu dah belajar kan? Sebab ni section C ni. Index number, SOT, linear programming, jawab 2 je daripada 4. Okay, so kamu kena master 3-3 ni lah. So kita harap kita boleh dapat 20 marks daripada section C. Vektor dalam 10 markah. Okay, koordinat geometri sikit lagi. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, topik form 4, kejap saya highlight. Topik form 4 adalah this one. Oh, sorry. This one. Oh, wait. Mana dia tadi? Highlightnya. Highlighter. Ni topik form 4. Ini topik form 4. Ini topik-topik minimum untuk lulus tapi kalau boleh dapat markah penuh boleh sampai C macam tu lah. Topik form 5 yang tu, tapi tak apalah, kita dah belajar ni semua. Ini oops, koordinat geometri ni. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Campur linear programming 7 chapter. Kalau kamu boleh buat ini pun sebenarnya dah 40 markah. 40, cuba bahagi 180 tengok. Berapa dapat? Darab dengan 100. 22 kan? Sebab tu hari tu bila PAT tu kamu tak boleh dapat dalam 20 markah. 15 pun kamu tak boleh dapat. Maknanya kamu sangat lemah. Jadi untuk test kali ini, saya tak akan keluarkan pun soalan kebat-kebat ke apa ke. Saya nak buat yang basic je. Saya nak tengok kebolehan menjawab soalan asas. Contoh system of equation tu boleh buat yang simple-simple tu lah. Yang apa? Yang selesaikan 3 variable, lepas tu solve linear dengan non-linear kan. Lepas tu linear law. Bukan ke saya dah stop recording ke tadi? Dia record lagi ke? Saya tak stop tadi.